Salam sejahtera dan salam Sarawak kesayang bersama saya Janet Bennett. Memulakan berita malam ini dengan Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahri dan Datuk Abang Ok Peng menerima dua kunjungan hormat di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada Isnin. Kunjungan hormat pertama adalah daripada rombongan Persatuan Cina Muslim Malaysia Cawangan Sarawak, MECMA Sarawak yang diketuai oleh pengerusinya Muhammad Tony Ong Abdullah. Semasa bercakap dengan media selepas kunjungan tersebut, pengerusi MECMA Sarawak Muhammad Tony memberitahu tujuan kunjungan berkenaan adalah untuk menyampaikan perkembangan terkini mengenai aktiviti yang telah dan akan dijalankan oleh MECMA Sarawak. Kata YAB Premier Sarawak sebagai penaung Persatuan Cina Muslim Cawangan Sarawak iaitu Malaysian Chinese Muslim Association Sarawak Branch. YAB Premier dah sebagai penaung sejak during the late 90s, already become our penaung until today lah. So we thank him also to update him about our activity, our program and also our upcoming event. Sejurus selepas itu, Premier Sarawak menerima kunjungan hormat daripada rumpun silat Sarawak yang diketuai oleh Presidennya Muhammad Hanif Ali serta rombongannya. Menurut Setiausaha Kerja Rumpun Silat Sarawak Muhammad Asfar Ismail, kunjungan tersebut adalah bagi Rumpun Silat Sarawak mengucapkan tahniah kepada Premier Sarawak atas kemenangan Gabungan Parti Sarawak GPS pada Pilihan Raya Negeri Sarawak ke-12 lalu serta memperkenalkan Majlis Kerja Tertinggi Rumpun Silat Sarawak yang baharu. Kunjungan hormat kami daripada Rumpun Silat Sarawak, Majlis Kerja Tertinggi Rumpun Silat Sarawak kepada Premier Sarawak untuk mengucapkan tahniah atas kemenangan GPS pada pilihan raya yang lepas dan seterusnya. Rumpun Silat Sarawak baru saja selesai sidang agung yang ke-15 di Kingwood Hotel Sibu pada Disember lepas, memperkenalkan Majlis Kerja Tertinggi yang baru kepada Premier Sarawak. Dan seterusnya kami menyatakan program-program aktiviti pembangunan silat yang akan berlangsung pada masa akan datang. Berita seterusnya, Kerajaan Negeri menyasarkan warga tani di negeri ini mampu menjana pendapatan sehingga RM6,000 sebulan menjelang tahun 2030 menerusi pertanian moden. Timbalan Menteri Permodenan, Pertanian dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Martin Ben berkata, penggunaan teknologi pertanian moden dalam kalangan warga tani secara langsung meningkatkan produktiviti dan pengeluaran hasil mereka. Justru beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Kedup menggalakkan warga tani khususnya di kawasan berkenaan untuk mengusahakan pembangunan tanah bagi meningkatkan pendapatan mereka. Beliau berkata demikian semasa menghadiri majlis santai bersama masyarakat di Kampung Antayan, Serian pada Ahad. Sementara itu, beliau merakamkan penghargaan kepada penduduk Kedup kerana memberi sokongan kepada beliau semasa pilihan raya negeri Sarawak ke-12 lepas. Katanya beliau memberi komitmen untuk terus membawa pelbagai pembangunan serta kemudahan seperti jalan raya, bekalan elektrik dan kemudahan internet untuk manfaat penduduk kawasan Kedup. Laporan selanjutnya, Persekutuan Persatuan Orang Ulu Forum menerima geran projek kecil luar bandar MRP yang berjumlah RM145,000. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk Gerawat Gala berkata, geran tersebut adalah sebagai tanda sokongan terhadap program dan aktiviti forum yang berfokus kepada penyatuan dan pembangunan kaum orang ulu. Menurutnya, Timbalan Premier Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Unggak Embas sebagai pemimpin kanan dalam kerajaan dan pemimpin utama kaum Dayak dalam kerajaan sentiasa menyokong penuh program dan aktiviti forum bagi pembangunan kaum orang ulu. Malah katanya Dato' Ahmad Douglas Ugah menyumbangkan peruntukan geran MRP untuk forum berjumlah RM50,000. Beliau berkata demikian semasa berucap mewakili Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas dalam majlis makan malam persidangan perwakilan duit tahunan ke-8 forum di Miri. Tambahnya, wakil rakyat orang ulu juga turut bersama menyokong usaha dan aktiviti forum dengan peruntukan geran MRP masing-masing untuk forum. Manakala di Limbang, sebanyak 96 buah masjid dan surau di daerah berkenaan menerima geran berjumlah RM394,000. Majlis penyerahan geran tersebut telah disempurnakan oleh Timbalan Menteri Dua Pembangunan Luar Bandar Malaysia merangkap Ahli Parlimen Limbang, Dato' Hasbi Habibullah di Masjid Baitul Iman daerah Limbang. Geran tersebut diserahkan kepada 10 jawatan kuasa masjid, 52 surau kampung dan 34 surau sekolah serta jabatan. Ia merupakan geran tahunan daripada Pusat Himat Wakil Rakyat Limbang untuk jawatan kuasa masjid dan surau menjalankan aktiviti.
Sementara itu, seramai 4,951 ketua isi rumah KIR dari 70 kampung di kawasan Parlimen Sibuti menerima sumbangan sepanjang bulan Ramadan pada tahun ini. Sumbangan berkenaan adalah daripada Ahli Parlimen Sibuti, Lukan Nisman Awang Sauni, yang bertujuan agar semua rakyat Sibuti yang beragama Islam bersama merasai suasana menyambut Ramadan tahun ini meskipun negara masih terkesan dengan pandemik COVID-19. Program serahan sumbangan Ramadan tersebut telah dilakukan oleh Pegawai Pusat Khidmat Parlimen Sibuti bermula 30 Mac hingga 1 April 2022. Serahan sumbangan Ramadan adalah melalui Ketua Kaum dan Biro Wanita di setiap kampung yang terlibat. Dalam pada itu, pihak Pusat Khidmat mengingatkan sekiranya terdapat KIR yang tercicir daripada menerima sumbangan Ramadan, Ketua Kaum yang terlibat perlu memaklumkannya kepada Pusat Khidmat Parlimen Sibuti. Di Temeduk pula, sektor pendidikan dan pertanian terus dibangunkan bagi manfaat penduduk di kawasan Dewan Undangan Negeri berkenaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Temeduk Dr. Simon Sinang Bada memberitahu ini adalah kerana kedua-dua sektor tersebut terbukti memberi kemajuan kepada status sosioekonomi penduduk di kawasan luar bandar. Sehubungan itu, katanya, usaha untuk menambah baik pencapaian tersebut akan diteruskan agar penduduk luar bandar menjadi masyarakat tani berjaya serta berpendidikan menjelang tahun 2030. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Apresiasi dan Kesyukuran DUN N21 Temeduk di Kuching. Sementara itu, beliau turut mengucapkan terima kasih kepada mantan Wakil Rakyat Temeduk Dr. Amar Michael Manyinjawong di atas jasa dan sumbangannya sepanjang berkhidmat selama 25 tahun untuk membangunkan daerah Temeduk. Sekian edisi malam bersama saya, Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.